fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Round one. Fight. Perfect. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. にならんな。Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Set up!
3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. Dore! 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 Dore!
KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Dore!
어 저기 뭐야 미시마 일본방에 있거든요. 거기 방장이에요. 야 일본 사람이네 근데? 네. 어. 아 좋아. 오 좋네. 치킨 좀 먹고 올게. 예. 이거 어때요? 음소거 하고 볼게. 예. 아이 물러.
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Fight. Perfect. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Boom.
Round 1. Fight. Dore! Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Dore! Dore! Dore!
Fight. Perfect. Round 3. Fight. Fight.
Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah.